belakang tuh, yang belakang tuh. Tahan. Nasib cabut pintu. Kau tak cabut tadi lagi teruk. Itu pun dah panjat tebing lah. Lajulah sikit, Bahenol. Sambung balik, go snack.
kaki mu tu. Oh, nak di bahagian jaga. Okay, dah siap Jack. Sekarang nak pasang lock untuk go snack ni. Bata ketuk sebab dah terlalu ketat. Sambung bayang angin dengan electrical. Eh, kayu jangan lupa. Nanti tercicik. Okay. Wow. Okay, just balik kayu. Tadi tak ngam. Bedoh tak kena bedoh kayu kau, kena tak? Kena tak kayu? Cik goyang kayu, goyang kayu, goyang. Haa, dah cakap. Panggil dia naik sikit, lapis sikit lagi. Patut dia lari. Kenapa? Bang, aku tak berani lah bang.
Nanti dia rendah. Mentari waktu dalam dia, dia tak macam ni. Pejam mata lah kalau tak tak berani. Koyak lah macam ni. Okay, dah siap. Lepas sikat, terus gerak.